Hai, saya Siti Kamaria. Saya seorang pelukis. Saya akan membawa anda semua meneroka dunia seni di dalam segmen Seni Siti. Kita akan berimajinasi mendalami jiwa seni serta mencungkil bakat terpendam dalam diri sendiri. Semuanya dalam Seni Siti. Assalamualaikum, salam sejahtera. Uh, kembali kita ke show Seni City pada hari ini. Banyak perkara-perkara menarik, topik-topik yang hebat, yang best yang saya nak kongsi berkaitan dengan seni dengan tuan-tuan dan puan-puan semua. Um, saya harap puan-puan um, um, uh, suka enjoy uh, sesi perkongsian saya pada episod sebelum ni. So hari ini saya nak kongsi dengan puan-puan bagaimana. Kita nak buat... Uh, sesuatu lukisan tu... Atau artwork tu... Atau even fotografi... Nampak cantik dan menarik... Jadi apakah... Rahsianya? Ha, Selalu orang panggil benda ni... The artist eye... Ataupun... Orang seni ni dia tahu je... Nampak benda yang cantik... Orang kata... Good taste... Ha, Cerita rasa yang baik... Yang menarik tu... Apa maksudnya? Tapi sebenarnya... Di dalam bidang seni... Dia, dia ada teori-teori dia... Yang... Teori-teori utama... Yang boleh kita buat aa, dan kita ambil dalam contohnya bidang fotografi ataupun bidang seni lukis untuk pastikan lukisan tu ataupun artwork tu nampak menarik. Jadi contohnya bila kita lihat aa, di sini lukisan itik ni ya eh, yang kita nampak aa, di dalam aa, studio ni apa yang membuatkan lukisan ni nampak Aa, kemas, menarik dalam komposisi dia ramai yang mungkin tertanya-tanya adakah kerana langit tu berwarna biru ataupun kerana itik tu tersenyum ataupun kenapa aa, ada teknik-teknik dia mewarna yang, yang hebat, yang luar biasa dan sebagainya jadi hari ni kita akan cuba dekonstruk komposisi untuk lukisan itik ni apa yang membuatkan ia nampak menarik dan apa yang membuatkan mata kita tertarik ...untuk memandang itik ini. Uh, jadi kita nak kongsi dari segi tekniknya. Uh, di dalam uh, kelas saya, uh, di studio dan galeri Artistically City, memang kita uh, go through teknik-teknik uh, yang sesuai untuk pastikan uh, lukisan anak-anak kita dan juga student kita nampak menarik. ya. Dan um, saya nak kongsi juga teknik-teknik um, uh, tersebut di mana... Uh, kalau kita kuasai teknik tersebut, kita juga boleh develop artis air kita. Ha, untuk kita memandang suatu lukisan. Paling kurang kita punya apresiasi seni tu bertambah baik. Kenapa? Sebab bila kita lihat ataupun kita memilih seni ataupun kita ambil gambar untuk isteri ataupun suami kita, nampak orang kata Kemas, nampak cantik. Contohnya bila kita ambil selfie, kita tahu bagaimana untuk kita place the camera supaya nampak wajah tu nampak menarik di dalam gambar, lighting dia cantik dan sebagainya. Dan um, kalau, kalau saya boleh kongsi di dalam slide yang saya telah sediakan pada hari ini. Uh, ini adalah buku daripada uh, modul penuh panduan melukis menggunakan akrilik yang saya tulis dan juga kita mempunyai kelas fizikal dan online untuk ini dan um, banyak teknik-teknik kaedah yang kita uh, sesuaikan untuk student peringkat berbagai peringkat umur eh dan uh, dari segi pengenalan peralatan dan bahan asas warna teknik mewarna dan juga komposisi. Jadi untuk sesi online kita pada hari ini, kita nak kongsi satu rahsia untuk bagaimana kita pasti uh, dapat mengetahui bagaimana lukisan itu cantik ataupun foto itu cantik dan menarik untuk kita pandang. Dan ini yang kita panggil sebagai rule of third. Okey. Okey, apa itu rule of third? Adakah kita membahagikan kepada tiga ataupun tiga peratus, tiga puluh peratus apa itu kan? Tapi di dalam bentuk komposisi ataupun di dalam fotografi, di dalam subjek seni, rule of third ni adalah rule yang paling asas tapi paling penting. Dan kadang-kalau -kadang, artis tu dia achieve the rule of third tu by accident. Maksudnya sebab dia dah biasa melihat sesuatu yang cantik, dia melihat uh, alam sekitar itu menggunakan lensa rule of third. Jadi saya nak kongsi di sini ya. So, dia sangat mudah um bagaimana kita nak buat rule of third ni. So, basically macam kita lihat gambar itik tadi, kita bahagikan gambar itik ni kepada tiga bahagian. Aa, kita boleh lihat kat sini gambar itik ni, apabila kita bahagikan kepada tiga, kita akan lihat muka itik ni akan berada di tengah-tengah frame ni macam itik ni posing. Nampak bukan? Aa, jadi kita boleh lihat kat sini, yang penting dia, nampak tak garisan aa, di mana lautan tu, beach tersebut, di mana ombak situ berada di dalam aa, rule satu per tiga yang pertama dan wajah aa, ataupun subjek utama ataupun yang kita panggil dalam seni focal point dia berada di grid yang di tengah-tengah. Jadi nampaklah macam itik ni melihat wajah kita secara langsung, directly looking at us, smiling at us. That is the illusion yang direka, dicipta oleh pelukis untuk memastikan kita tertarik dengan itik ni. Kita rasa itik ni nak bercakap sesuatu dengan kita, nak menceritakan bagaimana, how was its day. Ha, itu yang menjadikan satu lukisan, itu hidup. Penting sekali, yang kita lihat di sini juga ada elemen-elemen lain yang kita lihat di dalam uh, pembahagian yang satu pertiga yang pertama, dua pertiga yang seterusnya dan juga tiga pertiga. Jadi kita lihat untuk grid yang pertama which is our focal point berada di tengah-tengah dan juga pemandangan. Ha, contohnya ada subjek ini kita panggil the hard and the soft aspect of this painting. Di mana pemandangan di belakang which is the soft aspect, uh, langit dan juga lautan berada di satu per tiga yang pertama. Focal point berada di dua per tiga yang kedua. Dan finally the body. Ha, badan itik ni berada di komposisi tiga per tiga yang seterusnya. Ini menjadikan lukisan ini visually pleasing kerana komposisi dia memang sangat teratur dan balance. Balance ini sangat penting di dalam seni sebab keseimbangan inilah menjadi, juga membawa kepada sesuatu yang cantik. Sesuatu yang seimbang itu juga adalah selalunya adalah sesuatu yang cantik, sesuatu yang harmoni. Jadi lukisan ini adalah lukisan yang membawa ketenangan, membawa kepada harmoni, membawa kepada perasaan ingin tahu apa yang itik ini nak sampaikan kepada kita. Ha, itu yang, itik ini juga boleh dijadikan subjek uh, uh, wajah kalau sekiranya ingin mengambil fotografi. Jadi, Focal pointnya juga berada di tengah dan juga tubuh badannya adalah seimbang dengan komposisi wajah itik tersebut. Belajar sesuatu. Ha, jadi saya juga nak kongsi rule of third ini mempunyai juga pelbagai focal point. Contohnya adakah kita boleh buat wajah itik ini di grid yang pertama di sini? Ataupun kita bolehkah kita menjadikan wajah itik ini mengintai daripada tepi sini? Boleh Tetapi Kita perlu pastikan ada keseimbangan Contohnya sekiranya itik ini mengintai daripada tepi Di sini Keseimbangan itu boleh dicapai daripada lirik mata itik tersebut ha, Dan adakah itik, mata itik tersebut memandang ke mana? Memandang ke batu Memandang ke anda Ataupun itik itu membuat ekspresi wajah Yang unik, yang special Kenapa kita perlu lakukan itu? Sebab kita telah mengubah komposisi focal point kepada darjah di hujung. Jadi kita perlu mencipta satu tarikan yang baru yang membuatkan viewer ataupun penonton tertanya-tanya, itik ni kenapa menyorok di tepi. Itu yang mencipta apa yang kita panggil dynamism. Satu dinamika ada dalam seni tersebut yang mencipta rasa ingin tahu, tertanya-tanya. Dan itu menjadikan perasaan mereka yang melihat itu Uh, ingin tahu lagi, then dia create the element of surprise. Uh, dan jadi, tema lukisan itu juga berubah daripada harmoni kepada an element of uh, excitement ataupun keseronokan, ingin tahu ataupun ibu perasankan anak-anak di situ. Uh, jadi, itu yang menjadikan satu lukisan itu masterpiece, berbeza daripada yang lain. The, the element of surprise dan juga perbezaan. Ada yang juga menyatakan kalau focal point itu cuma berada di tengah-tengah, Aa, mungkin ia juga adalah sesuatu yang boleh menjadi bosan kerana selalunya gambar bila kita lihat focal point semuanya berada di tengah-tengah semua orang berbuat begitu jadi artis yang selalu mencipta satu kelainan boleh mengubah focal point tersebut macam saya katakan tadi untuk melihat contohnya itik ni terbang dan membuat aksi yang berbeza. Ha, itu yang membawa kelainan di dalam pendekatan setiap artis. Jadi setiap artis itu melihat sesuatu itu dalam bentuk yang berbeza tetapi rule of third macam saya kata tadi tu yang kita membahagikan lukisan kita kepada tiga kuadran utama dan juga sembilan cube yang mencipta pelbagai bentuk focal point yang di mana kita sebagai seorang artis perlu menyusun komposisi tersebut untuk menjadikan lukisan kita itu sesuatu yang unik, menarik dan ada perasaan ingin tahu. Belajar sesuatu bukan? Okey, jadi nantikan episod seterusnya untuk saya berkongsi lagi tentang teknik-teknik bagaimana tuan-tuan dan puan-puan semua juga boleh create your own artist eye. Bagaimana tahu menilai sesuatu lukisan itu cantik atau tidak. Atau juga mencipta apresiasi seni masing-masing. Sehingga bertemu lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.